Assalamualaikum, salam sejahtera. Kita bertemu kembali di dalam ML Channel. Seperti biasa, anda bersama saya, Encik Muhammad Azruddin bin Syaudin, pensyarah di Jabatan Kejuruteraan Elektrik bagi program Diploma Kejuruteraan Elektrik Tenaga Hijau Politeknik Podison. Untuk konten kali ini, saya akan berikan pengajaran berkenaan dengan siri ketiga bagi perlindungan litar pendawaian. Tetapi sebelum saya teruskan berkenaan dengan pengajaran yang saya akan terangkan untuk konten kali ini, kepada mereka yang belum subscribe, saya harap dapat subscribe, dapat tekan butang like dan juga tekan butang loceng. Okey, so kita teruskan kepada pengajaran untuk kali ini. So, untuk kali ini saya akan berikan penekanan berkenaan dengan komponen ataupun alat-alat yang kita gunakan bagi sistem perlindungan. Okey, yang pertama kita tengok pada switch gear. Ia merupakan satu alat yang terdiri daripada switch pemutus litar, fuse dan juga pemutus litar. Untuk switch gear ini, ia digunakan untuk mengawal, melindungi dan juga mengasingkan peralatan elektrik daripada punca bekalan. Untuk makluman anda semua, terutamanya kepada pelajar-pelajar saya, switch gear ini sesuai untuk digunakan sebagai menyahdayakan peralatan bagi membolehkan kerja pembaikan atau penyelenggaraan dilakukan. Okey, menyahdayakan ni maknanya kita mengasingkan litar pendawaian dengan punca bekalan, jadi kita dapat melakukan kerja-kerja penyelenggaraan ataupun penambahbaikan ataupun menukar perakasan ataupun komponen rosak di dalam litar pendawaian kita. Secara langsung, keselamatan kita semasa melakukan kerja terjamin. So, kita tengok kepada jenis-jenis bagi switch gear. Yang pertama, kita ada switch fuse. Yang kedua, kita ada fuse switch. Yang ketiga, kita ada circuit breaker yang terdiri daripada MCB, ACB. Yang keempat, kita ada isolator. Dan yang terakhir, kita ada contactor ataupun change over switch. So, kita tengok satu persatu. Yang pertama, kepada switch fuse. Untuk switch fuse ini, ia bertindak sebagai perlindungan, pengecilan dan juga bertindak sebagai pensuisan untuk litar pendawaian. Tugas utama switch fuse adalah mengagihkan kuasa dan melindungi alat dan kabel elektrik daripada kerosakan yang diakibatkan oleh turun naik nilai bekalan utama yang masuk ke dalam litar pendawaian. Yang kedua, kita ada fuse switch. Yang tadi yang pertama switch fuse. Tugas dia untuk memutuskan atau menyambungkan litar elektrik. Okey, jelas perbezaan antara dua komponen ini di antara switch fuse dan fuse switch. Seterusnya kita tengok pada circuit breaker ataupun dalam bahasa Melayu pemutus litar. Untuk circuit breaker ini, ia dikendalikan secara automatik yang bertujuan untuk melindungi litar elektrik daripada beban berlebihan ataupun litar pintas. Ini seperti yang saya telah tunjukkan dalam amalia lepas, di mana saya suruh pelajar-pelajar saya tekan kita punya circuit breaker untuk pastikan dia berfungsi ketika berlakunya arus lebih ataupun bila kita tekan switch ujian tersebut, ia memberikan tindak balas. Selain daripada itu, untuk circuit breaker ini, ia juga bertujuan untuk mengesan kerosakan dan kemudian menghentikan aliran elektrik yang masuk ke litar pendawaian seterusnya untuk kegunaan beban. Jadi secara langsung dapat mengelakkan daripada berlakunya litar pintas ataupun overload. Dan insyaAllah kita dapat mengurangkan daripada berlakunya kebakaran yang disebabkan oleh berlakunya litar pintas ataupun overload untuk litar pendawaian tersebut. Seterusnya kita tengok pada isolator. Untuk makluman anda semua, isolator ini adalah merupakan peranti yang digunakan untuk mengasingkan litar ataupun peralatan daripada sumber kuasa. Selain daripada itu, ia merupakan alat pensuisan ataupun mechanical dalam kedudukan terbuka yang mana memungkinkan pengasingan input dan output sesebuah peranti. Dan yang terakhir, contactor. Ia bertujuan untuk menukarkan elektrik yang berada di dalam rumah ataupun premis perniagaan, arti kata lain, pengguna domestik dan pengguna komersial, dari grade kuasa komersial ke penjana tempatan apabila berlakunya gangguan pada kita punya penjana. Okey, saya dah terangkan jenis-jenis kita punya switch gear. So, kita tengok pada istilah arus di dalam sistem perlindungan. Ini saya ada terangkan pada siri yang kedua. Awak ada dengar arus nominal lah, arus perlindungan lah. Okay, untuk yang ini saya akan terangkan apa yang dimasukkan dengan istilah arus yang saya telah terangkan pada siri kedua yang lepas. So, terdapat 5 jenis arus di sini. Yang pertama kita tengok arus nominal ataupun setting current. Dia punya simbol I N kecil. Ia merupakan arus permintaan maksimum yang diperlukan oleh sesuatu litar termasuk simpanan untuk masa akan datang. Yang kedua, arus kendalian peranti pelindung arus lebihan ataupun I2. Untuk I2 ni bagi bahasa Inggeris adalah Operating Current Over Current Protection Device. Dan untuk arus ini, ia akan menyebabkan peranti berkendali pada masa lazimnya bagi melindungi litar daripada berlakunya arus lebih yang akan menjejaskan litar pendawaian kita.
Dan nilai arus I2 adalah tidak melebihi 1.45 daripada keupayaan kabel yang digunakan dalam membawa arus bagi lita pendawaian. Yang ketiga, kita ada arus penjadualan ataupun IT kecil. Ia juga dikenali sebagai current holding. Dan kadaran arus bagi suatu jenis kabel yang terdapat dalam jadual kabel dan dianggapkan ia akan berkendali pada suhu tidak melebihi daripada 30 darjah Celsius. Seterusnya yang keempat, arus beban ataupun arus rekaan IB. Ia merupakan magnitude arus yang hendak dibawa oleh suatu lita dalam penggunaan biasa. Dan yang terakhir, keupayaan kabel membawa arus ataupun simbol dia adalah IZ. Arus yang paling berkesan ataupun arus yang paling maksimum yang mampu dibawa oleh kabel untuk perkhidmatan yang berterusan tanpa menaikkan suhu atau merosakkan penembatan kabel yang kita gunakan bagi lita pendawaian semasa melakukan pemasangan lita-lita tertentu. Ini adalah 5 istilah arus yang kita gunakan dalam sistem protection bagi pemasangan lita pendawaian. Okey, so itu saja untuk bab 6. Simple saja. So untuk makluman mereka yang tak tengok lagi siri 1, dalam siri 1 saya terangkan, saya pecahkan kepada 3 siri supaya setiap video saya ni saya anggarkan tidak melebihi daripada 15 minit. So saya anggarkan dalam 10 hingga 15 minit saja. Kalau lebih 15 minit, lebih 20 minit, kebanyakan pelajar saya dia tak bagi perhatian terhadap pengajaran yang saya berikan. Okey, seperti biasa kepada pelajar-pelajar saya, jangan lupa scan QR code ni. Sebab apabila anda scan QR code ni, anda akan dilinkkan terus kepada Google Form yang telah saya sediakan. Di mana dalam Google Form tersebut ada maklumat peribadi yang anda kena isi. Dan ada untuk siri kali ini saya ada sertakan lebih kurang dalam 3 soalan yang anda kena jawab. Anda kena jawab semua soalan yang terdapat di dalam Google Form tersebut. Dan seperti biasa, untuk saya menandakan kehadiran anda bagi video pengajaran saya, anda kena buat 2 kaedah. Yang pertama, scan QR code ni dan jawab semua soalan dalam Google Form. Dan yang kedua, anda kena buat kesimpulan berkenaan dengan video pengajaran yang saya buat untuk konten kali ini. Dan jumlah perkataan adalah minimum 20 patah perkataan. Dan sekiranya anda menghadapi masalah untuk scan QR code ni, anda boleh klik pada link Google Form yang saya berikan ataupun yang saya sertakan di dalam ruangan description di bawah sini. Okay, so jangan lupa pelajar-pelajar saya untuk scan QR code ni, jawab soalan dan tulis kesimpulan minimum 20 patah perkataan berkenaan dengan video pengajaran yang saya berikan dalam konten kali ini dan tulis pada ruangan komen box di bawah. Dan seperti biasa, kepada pelajar-pelajar yang bukan daripada kelas yang saya ajar ataupun daripada institusi pendidikan lain, kalau nak jawab soalan pun boleh juga, saya akan respon. Tak ada masalah juga, boleh jawab untuk menguji tahap pemahaman anda berkenaan dengan video pengajaran yang telah saya berikan di dalam konten kali ini. So itu saja daripada saya untuk konten kali ini. Selesai sudah kita bab yang ke-6, selesai 3 siri. So saya harap pelajar-pelajar saya dapat memahami berkenaan dengan sistem perlindungan ataupun protection part yang kita gunakan di dalam lita pendawaian elektrik bagi pengguna komersial dan pengguna domestik di Malaysia. Sebelum saya undurkan diri, kepada mereka yang telah subscribe channel saya, terima kasih saya ucapkan kerana support ataupun belanja subscribe. Selain daripada itu, tekan butang like, share juga video saya. Terima kasih saya ucapkan. Kepada mereka yang belum subscribe channel saya harap tidak keberatan, belanjalah satu. Okey, so mudah saja. Yang paling penting anda tekan butang like, tekan butang subscribe dan tekan butang loceng. Dan bila anda tekan butang loceng, anda akan dapat notifikasi berkenaan dengan konten-konten yang terbaru yang saya akan letak di dalam MN channel ini, terutamanya berkenaan dengan pengajaran saya di Politeknik. Okey, itu sahaja daripada saya untuk konten kali ini. Semoga kita bertemu lagi dalam konten-konten yang akan datang. Sekian daripada saya. Assalamualaikum. Jumpa lagi.